Okay, ni aku tunjuk contoh bila kau tak apa ni, tak nak GPS, jadi masalah. Aku pakai Redmi 4X. Okay, ni kedudukan aku. Sebenarnya bukan sini, rumah aku kat sini. Apartmen ni sepatutnya rumah aku. Jadi kalau kau nak pergi dan kau nak search, memang fail, confirm. Sebab dia tak accurate, dia macam tak log GPS ke apa. Ah, dia jadi waiting for GPS. Ah, nampak. Waiting for GPS. Okay, kita try. Okay, thank. Waiting GPS. Okay, kita try log GPS. Log GPS. Win of VN. Kita try remote. Okay, kita tunggu beberapa second. Now make a U-turn. Okay, dah. Dah, dia dah bila dah tu, terus okay. Aku dapat. Kan after 200 meters turn right and sikit. Then turn left. Lock GPS. Oh, dah lock lah. Aku dah lock, dia auto lock. Aku lupa. Dia auto lock. Confirm okey. Okey, selamat mencuba guys.